Cerita seterusnya diembas mengenai pelakon Ikmal Amri. Susah tak agaknya beliau untuk mengukuhkan nama dalam industri seni? Jujur, Ikmal cakap awal-awal 5 tahun yang terawal agak struggle. Ikmal masih bingung adakah ini yang kerja Ikmal akan continue for the rest of my life. Sebab banyak benda yang kita tak tahu, banyak liku-liku kata-kata daripada netizen dan sekeliling. So benda tu membuatkan Ikmal banyak berfikir dan Ikmal decide untuk kahwin. Lepas kahwin tu Allah bukakan hati Ikmal untuk cakap inilah jalan kau, kau kena continue sampai bila-bila. So that daripada situ cari kawan-kawan yang quality, belajar daripada dorang, dan sampai sekarang alhamdulillah Ikmal gunakan ilmu-ilmu yang dorang bagi tu dalam cerita-cerita lain.